هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزل. Fitnah ni banyak dulu saya nak cerita. Cuma saya nak cerita ada beza fitnah Melayu dengan fitnah Arab. Nah, betul. Bila kita baca dalam hadis perkataan fitnah, kita jangan faham fitnah Melayu. Fitnah Melayu ni hang tuduh aku benda hak tak betul. Hak tu orang Melayu panggil fitnah. Sebab tu orang Melayu selalu kata jangan fitnah. Al fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah lebih dahsyat daripada membunuh. Sebenarnya salah dalam pendalilan. Dalil tu salah. Fitnah dalam Quran maksud tu lain. Fitnah Quran maksud tu membunuh-bunuhan, mengancam agama. Itu maksud fitnah. Macam Imam Malik kata tadi, ay fitnatin a'zam min antara annaka sabaqta ila fadilatin qassara anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa inni qad sami'tu qaulallahi wa 'azza wa jall falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah. Kata Imam Malik, aku dengar, sedangkan aku dengar Allah berfirman, jaga-jaga orang yang menyanggahi arahan Rasul, nanti ditimpa kepada mereka fitnah. Fitnah tu bukan fitnah tuduhan. Fitnah yang dimaksudkan dalam hadis itu ialah kejadian yang menggugat agama. Sebab tu kita kata fitnah akhir zaman. Apa maksud? Kejadian akhir zaman yang menggugat agama, menggugat benda itu fitnah. Jadi bila jadi ustaz ni jangan dok kata jangan tak baik fitnah. Quran kata al fitnatu asyaddu minal qatl. Salah penghujahan tu. Ha? Itu bukan maksud fitnah dalam Quran dan bukan maksud fitnah dalam sunnah.